Persatuan Bola Sepak Melayu Malaysia PBMM mengharapkan peminat bola sepak tanah air memberi sokongan dengan menyaksikan setiap perlawanan edisi ke-79 Piala Emas Raja-Raja yang bakal membuka tirai September ini. Pengerusi Jawatankuasa Pertandingan PBSMM, Datuk Kamarul Nizam Sharif memaklumkan edisi kali ini bakal menyaksikan ramai pemain-pemain muka baru dari Piala Presiden bermain pada kejohanan ini. Sekaligus dapat membekalkan pemain-pemain baru ini ke Liga Super dan Liga Perdana. Pertandingan Piala Emas Raja-Raja iaitu seminggu selepas perlawanan Piala Agong. Ya, yang mana kita akan mengikut format seperti tahun lepas, iaitu 5 pasukan dalam satu kumpulan yang terbahagi kepada 4 kumpulan. Jadi setiap pasukan akan bermain mengikut dia punya apalah, ya, pasukan masing-masing yang akan dibuat undian tidak lama lagi. Tambah beliau lagi, kejohanan kali ini diperkuatkan lagi dengan mendapat tajaan syarikat Figos untuk jersi pasukan dan fasiliti. Juara bertahan dan juara berganda musim lepas, Pahang dijadual bertemu pasukan di tempat kedua, Terengganu, untuk perebutan Piala Agong pada 6 September. 13 pasukan negeri bakal menyertai kejohanan tertua dalam Malaysia ini dan 8 pasukan jemputan yang akan dinilai dari segi komitmen dan sumbangan sebelum disenaraikan dalam kejohanan ini.